الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم <سؤال> صل وسلم على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما لقد عشمتي بذاتك في كل وقت وحين اللهم أنت مقصودي ورضاك مطلوبي أعطني محبتك ومعرفتك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد Tuan Imam yang dirahmati Allah Swt dan pengurusi alijatan kuasa surau tuan-tuan, puan-puan Tuan -tuan, Tuan -tuan yang dirahmati sekalian. Alhamdulillah bersyukur pada Allah Azza Wajalla pada pagi yang penuh dengan keberkatan ini dapat sekali lagi kita bersama-sama dalam majlis yang mulia yang disebut oleh Rasulullah SAW, Sayyidul Malaikah bi ajnihatiha li talabil ilm kata Rasulullah SAW apabila ada suatu majlis ilmu dan berhimpunnya ya Orang-orang yang beriman, muslimin dan muslimat pada majlis itu. Maka para malaikat, ya, sayyidi ul malaika akan memayungi. Memayungi orang-orang yang berada di situ dengan sayapnya akan mendapat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang berada di majlis ilmu insyaallah. Jadi <tuh> adat orang Melayu yang tidak bertentangan dengan syariat ya minal aidin wal faizin kullu amin wa antum bi khair kita sebulan berpuasa, sebulan berhari raya. Jadi nak mengucapkan selamat hari raya pun masih boleh lagi. Walaupun tak pakai baju Melayu. Ya. Yeah. Hari ini pun masih ada lagi open house. Ya, yeah, Minta-minta dua minggu lagi lah. Atau sebulan lagi boleh ada open house. <laughs> ya, yeah, orang kita ni buat makan insyaAllah dia nak tabaruk. Ya, yeah, nak sama-sama. Uh, untuk apa meraihkan InsyaAllah lah tuan-tuan. Baik. <coughs> Jadi pagi ini insyaAllah uh, kita akan sama-sama bermuzakarah membincangkan satu tajuk berkaitan dengan pemeliharaan Allah terhadap para wadinya yeah. uh, Fallahu khairun hafidhah wa warhamur rahimun wa warhamur wa rahimin. Dalam Al-Quran Allah SWT sebutkan ya, yeah, bagaimana cara Allah memelihara terhadap walinya. Wali maksudnya apa? Yang dijaga. Sama-sama ada orang itu orang yang soleh. Sama ada orang itu adalah seorang waliullah. Ya? Sama ada orang itu juga para nabi. Allah subhanahu wa ta'ala dia akan menjaga wali itu maknanya jagaannya itu dengan memberikan suatu kelebihan-kelebihan yang ada pada dirinya. Kalau para nabi diberikannya mukjizat. Kalau para wali disebut diberikan juga karamah. Dan kalau orang-orang soleh itu diberikan dia itu adalah orang soleh atau ataupun orang biasa diberikan maunah. Ha. Ya, pemberian-pemberian yang Allah boleh berikan pada siapa sahaja. Inilah ya kalau contohnya pemberian Allah itu Allah akan bagi. Ya. Tapi macam mana cara untuk kita nak mendapatkan pemberian Allah itu. Atau macam mana kita nak mendapatkan perlindungan Allah. Sedangkan Allah SWT kata, Fallahu khairun hafidah. Sesungguhnya Allah itu adalah sebaik-baik penjaga. Wahwa arhamur rahimin, fahwa arhamur rahimin dan dialah yang maha penyayang. Dialah yang paling maha berdaya yang kepada hamba-hambanya. Jadi kena ada rasa timbul kasih sayang di antara kita dengan Allah. Barulah Allah akan pelihara kita. Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan makhluknya. Semua diciptakan sama rata. Ya. Akan tetapi Allah membezakan di antara orang-orang yang beriman dan melakukan amal soleh. Dengan orang-orang yang tidak beriman. Dan melakukan kemungkaran. Jagaan dia itu lain. Kasih sayang Allah SWT akan diberikan, ditumpukan kepada orang-orang yang beriman dan melakukan amal soleh. Dengan ganjaran-ganjaran dan juga martabat-martabat yang diberikan kepada orang-orang yang soleh ini. Ha, itu tuan-tuan. Baik. Jadi doktor... Aa, Aid Abdullah al-qarni ini dia menjelaskan dalam kitabnya iaitu berkaitan ihfazillah jagalah Allah dia menyebutkan ya, dengan mukadimahnya segala puji bagi Allah dan selawat serta salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma ba'du ini alhamdulillah rabbil alamin dia kata, pada beberapa lembaran berikut, saya ingin memaparkan beberapa contoh dan teladan pemeliharaan dan perlindungan Allah kepada para walinya. Dan jagaan itu. Kerana Allah adalah zat yang maha memelihara. Lagi maha menjaga segala sesuatu dan maha menolong. yang disebutkan, Allah khairul wa rahimin. Kata-kata sebaik-baik penjaga kalimat ini diucapkan oleh Nabi Yakub alaihissalam terhadap anak tercintanya yang sangat tampan iaitu Yusuf alaihissalam saat dia kehilangannya. Ha, ini tuan-tuan. Ini cerita contoh bagaimana keyakinan dan juga kepasrahan Seorang yang beriman itu dan dia yakin bahawa jagaan Allah itu tanpa ada ragu-ragu. Berlaku kepada Nabi Yaakob. Ha, Nabi Yaakob ni keturunannya itulah. And, itu keturunannya Bani Israel. Ha, yeah. Nabi Yaakob daripada Nabi Ibrahim. Kemudian adanya Nabi Ismail. Kemudian Nabi Yaakob. Apa yang berlaku tuan-tuan? Nabi Yakub ini dia ada anak ramai. Ha. Orang lelaki ramai. Kemudian di antara anaknya itu iaitu Yusuf ini adalah orang yang beriman. Ada juga Bunyamin orang yang beriman, semuanya beriman. Tapi di kalangan mereka tu ada yang lebih lakukan amal-amal ya yang lebih dia ini bertakwanya lebih amalan zikirnya itu lebih maka pada waktu itu Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kelebihan yang ada pada Nabi Yusuf sehingga adik-beradiknya itu rasa cemburu cemburu ada geram ada apa semuanya apa macam ada satu kelebihan yang ada pada Nabi Yusuf akhirnya mereka mengajak Nabi Yusuf jalan-jalan. Jadilah Nabi Yusuf ni bukannya suka jadi hohang-hohang ataupun dia suka jalan-jalan sana sini, tapi kerana dia ini uh, nak menjaga hati adik-beradiknya, abang-abangnya, maka dia pun ikut. Satu hari pada waktu tu dia ikut. Ha. perancangan daripada daripada adik-beradiknya supaya Nabi Yusuf ini ya tidak disayangi oleh bapanya. Ha, sikit-sikit bapanya kalau misalnya contoh suruh ibadah apa semuanya, panggil Yusuf Yusuf. Akhirnya waktu tu dia pun orangnya tampan. Maka pada waktu tu macam mana caranya dia nak membunuh Nabi Yusuf. Tapi dia tahu, dia tak nak nanti dia akan tidak ada kesan. Ya, tidak ada kesan, tak ada kesan forensik dibunuh Nabi Yusuf tu. macam mana. Ha, itu. Ya, sebab Nabi Yakub pun bukannya orang yang biasa-biasa. Ya. Jadi, takut nanti ada pula kesan-kesan darah atau apa semuanya. Jadi akhirnya pada waktu tu dimasukkan Nabi Yusuf ke dalam perigi. Dibiarkan. Dia tak bunuh. Dibiarkan. Sampai nanti akan mati sendiri. Hmm. Jadi pada waktu tu dia balik kata, Ayah, minta Kami, kami tak tahu Yusuf dia tu berjalan. Kami berjalan-jalan dekat orang Arab ni kalau tengok padang pasir luas. Dia panggil hutan juga. Ha, hutan ni istilahnya tak ada tempat perlindungan ha. Jalan sana nak makan apa semua tak ada apa-apa Macam kita mana masuk hutan ha, Masuk hutan sesat Sebab tak ada tempat orang ha, Jadi istilahnya sana dia Gurun tu hutan hutan padang pasir Hutan ha, dia panggil hutan Jadi pada waktu tu dia dah pergi jalan ha. Tak tahu kena makan serigali apa kami tak tahu Dia pergi sendiri jalan sana sini Ayah tak tahulah kami ni macam mana Haa ada yang kata dia dah dah, dah tel, ditelan oleh bumi ada macam tu. Kami cari-cari sampai petang balik itu tak jumpa. Tapi apa yang dia kata Nabi Yusuf Nabi Yakub ni kata tak mungkin. Tak mungkin. Ya, Nabi Yusuf itu dia akan melakukan perkara macam itu. Ha. Atau kamu sembunyikan? Ah, dia ber, dia ber, dia berbalah dengan ayah kata tidak ada. Kami cuma nak tolong tapi dia ke mana pergi tak tahu. Dia kan bukannya kaki jalan. Sekali jalan dia boleh mengasingkan kami pula. Ah ha, macam tu. Akhirnya tuan, tuan dia berdoa kepada Allah dan dia yakin. Dalam diri Nabi aku dia yakin. Dia kata Allah yang melindungi Nabi Yusuf ini. Saya yakin Allah yang melindungi Nabi Yusuf. Dan dia tidak akan mati macam saja. Dia. dia tidak pergi mati di telan bumi. Tidak mungkin mati dimakan harimau ataupun uh, apa singa uh, harimau tak ada dekat dalam dekat padang pasir singa dia. ha. dan tidak, mungkin dia mati dimakan oleh serigala. Ha, ah tak mungkin. Ha, macam tu. Sedang yang dia yakin bahawa Allah yang menjaga Nabi Yusuf. Itu cerita ni tuan-tuan. Ha. Ha, jadi dikatakan cinta, ya, saudara-saudara Yusuf mengatakan mungkin Yusuf sudah dimakan oleh serigala demi Allah sama sekali segera tidak akan memakannya. Ha, ini kata Nabi Yakub. Ada juga yang berpendapat bahawa Yusuf AS hilang ditelan oleh padang pasir. So, dia jawab, demi Allah dia sama sekali tidak ditelan oleh padang pasir. Ha. Ah. Ini ada selut-selut kot yang tuan. <laughs> Di pihak lain ada juga orang yang mengatakan bahawa Yusuf AS pergi meninggalkan saudara-saudaranya. Bapanya dan keluarganya kerana dia telah marah, murka dan geram terhadap mereka. Akan tapi yang sebenarnya dia pergi dengan perlindungan Allah SWT supaya Allah merealisasikan sebuah ketentuan yang mesti akan terjadi. Ini disebutkan oleh Imam Syafi'i. Dalam keyakinan seseorang itu terhadap sesuatu perkara, Imam Syafi'i kata apa? Al-yakinu la yuzalu bisyak. Keyakinan itu tidak akan menggoyahkan ia kepada benda-benda yang syak yang meragukan. Apabila seseorang itu dia dah yakin, ya, dalam perlakuan ibadah ke keyakinan Allah Subhanahu Wa Taala tu, pada waktu itu hanya dia mendapati bahawa perlindungan itu hanya milik Allah, Allah yang akan pelihara, Allah yang akan melindungi. Apa yang dibuat itu betul. Ah. Ha. Walaupun ada bisikan syaitan, walaupun ada bisikan orang, nafsu yang cuba untuk menyimpangkan keyakinan itu, mendatangkan keraguan. Dia akan kata, kamu dah yakin. Jangan perlu kamu syak lagi. Ha, itu tuan-tuan. Apalagi dalam bab sembahyang ni tuan-tuan. Kita ni. Tadi dah wuduk ke belum? Wuduk ni. Ini dah takbir Allah. Tadi dah tak payah. Kalau dah takbir Allah waktu dah tak payahlah nak fikir wuduk tak wuduk. Ha think, ya, itu yang tak boleh tuan-tuan ya. Kecuali waktu kita dalam perjalanan. Kan dalam perjalanan tu eh, sampai sini memang tak wuduk belum ah ha, seeloknya wuduk. ah ha, dah tapi kalau kita dah ada apa-apa tak ada fikiran sampai datang sini ya Allah dah takbir dah tu Takbir tu maknanya kita dah meniat dan memulakan solat. Dah niat nak solat. Waktu kita niat solat tu kenapa pula kita berubah keyakinan. Dosa tuan-tuan yang tu. Ya, tak boleh. Ha. Kalau dalam bab akhlak dan juga tasawuf tu ketika kita dah mentak takbir tu maknanya kita dah memulakan kita ni berniat menghadap Allah SWT. Kemudian kenapa kita ubah niat kita dosa tu. Ha, itu tak boleh. Akhlak kita dengan Allah itu tidak ada. Baik. Kemudian di samping itu ada juga perlindungan Allah yang melekat kepada sekelompok kaum beriman yang keluar daripada istana-istana megah. Menuju sebuah gua kahfi. Kemudian Allah memelihara dan menjaga mereka. Bahkan mengabdikan kisah mereka di dalam kitab suci Al-Quran. Ah ha, ini. Siapa dia? Ashabul Kahfi bagaimana keyakinannya itu kepada Allah fallahu khairun hafiza iaitu dia ini ashabul kahfi ini tuan-tuan yakin atas perlindungan Allah daripada raja yang zalim ya ha. raja yang pada waktu itu mengaku dia ini mempunyai kuasa dan kekuatan ha. ini ya jadi pada waktu itu dia rasakan bahawa ya, ashabul kahfi ini dia rasakan walaupun mereka ini memencilkan diri walaupun mereka ni menyorok di suatu tempat yang kecil di dalam gua tapi waktu tu dia kata Allah yang akan menyelamatkan kita semuanya ha tu ya baik <tuh> itu antara kisah-kisah di mana ya kisah-kisah di antara Allah subhanahu wa ta'ala jelaskan dalam Al-Quran Berkaitan dengan secara ringkas lah Berkaitan dengan orang-orang yang mendapat pemeliharaan daripada Allah Kemudian yang pertama kita tengok kisah terhadap Allah subhanahu wa ta'ala kepada Nabi Musa alaihissalam Cerita kalau tentang Nabi Musa ni tuan-tuan Dalam Al-Quran Nabi ceritakan tentang para rasul Ya, para Rasul. Tapi paling banyak cerita dalam Al-Quran ni, ya, Al-Quran tu diterungkan kepada Nabi Muhammad. Tapi cerita paling banyak dalam Al-Quran itu berkaitan dengan Nabi Musa. Ah, ha, Nabi Musa. Ya. Nabi Musa ni diceritakan tentang ketokohannya, akhlaknya, ibadahnya. Ah. Ha, sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak mengikuti cara akhlak dan ibadahnya itu iaitu dengan berjumpa dengan Nabi Musa. Ha. Hmm. Dalam bab solat dia berjumpa dengan Nabi Musa. Ha. Ya. Ha. dalam bagaimana nak menentukan kiblat dia berjumpa dengan Nabi Musa. Ha itu dia. Sebab apa? Sebab Nabi Musa ni dia berjumpa dengan kaumnya yang begitu dahsyat. Kaumnya iaitu yang mengaku dirinya Tuhan. Oh, tuan. Firaun itu bukan jalan calang dia, dia mengaku dirinya Tuhan. Kalau dia mengaku dia tak macam Namrud, bukan. Bukan macam-macam kalau macam-macam raja Namrud dengan Nabi, Nabi Ibrahim, Dikianus dengan siapa? dengan Ashabul Kahfi. Dia tak mengaku dirinya Tuhan. Tuan -tuan. Tapi dia mengaku bahawa aku ni lebih hebat daripada kamu. Kamu kena tunduk dengan aku. Jangan jangan kamu minta kepada orang lain. Ni. Tapi dia tak mengaku diri Tuhan. Mengaku dirinya Tuhan maksudnya apa tuan-tuan? Uh, dia bersebut wa'ana rabbukumul a'la. Kata, kata Fir'aun ni, aku adalah Tuhan yang paling tinggi. Yang paling dijunjung tinggi. Maknanya dia mengaku yang menciptakan kamu hidup ni semuanya aku yang hidup ciptakan. Bumi langit ni semuanya aku yang ciptakan. Ah macam itulah. Ini ada udara, ada hujan apa. Ini akulah kalau tak ada aku, takkan tak takkan ada. Rezeki itu maksudnya Tuhan tu lah. Ha. Walaupun dia kata, "Eh, macam mana kamu uh, wahai Firaun ya, maharaja Firaun macam mana kau mengatakan aku ni cipta kamu?" Ya. Kerana firasat dia dapat ah ha, semuanya ilham apa semuanya yang mengatakan bahawa aku ni adalah yang menciptakan kamu semua. Ah macam tu tuan-tuan. Dahsyat. Ilmunya tinggi tuan. Ya. Dari satu segi kita ada ni orang ni gila. Tapi dari satu uh, sudut yang lain itulah dia dahsyatnya. Firaun boleh berfikir sampai macam tu menjadi tuhan tuan. Ha. Ya. Baik. Contoh teladan kita dapat kita contoh teladan kita dalam fenomena pemeliharaan Allah sekali sekarang ini adalah pemeliharaan terhadap Nabi Musa alaihissalam. Ya, macam mana Allah melindungi Nabi Musa. Tatkala kamu menyebutkan Nabi Musa alaihissalam, kamu mesti mengingati sebuah sikap keberanian dan kejujuran yang tulus. Kamu juga mengingati kekuatan dan keagungan dan kamu juga mengingati pengorbanan dan kesukarelaan. Ada semuanya. Baik kepada sikap berkaitan macam ma bagaimana akhlak Nabi Musa, keberanian Nabi Musa yang dihadapi oleh Nabi Musa. Dan kisah Nabi Musa ini di diceritakan dalam Al-Quran daripada kelahirannya lagi. Ha. Waktu dia remaja, diceritakan dalam Al-Quran. Ya, Dia menyunting anak dara. Ha, macam tu. Kemudian diceritakan juga dengan Nabi Su'aib. Anak Nabi Su'aib. Bagaimana dia berdakwah. Bagaimana dia ditemani oleh Nabi Harun. Untuk berjumpa dengan Fir'aun lagi. Oh macam tu. Macam mana cara sikapnya apabila berjumpa dengan pembesar tu. Bukan senang nak jumpa Fir'aun tu macam tu. Aku lu kau lain Dalam segak dalam dia yakin bahawa Allah Subhanahu Wa Taala itu memberikan kekuatan kepadanya tetapi nabi nabi apa nabi Musa diperintahkan oleh Allah SWT apabila kamu nak berjumpa dengan Firaun orang yang begitu sombong orang yang mempunyai jenis orang yang berkuasa tidak ada siapa yang boleh berdebat dengan dia dia mempunyai kuasa mutlak kan cakap ee eh, eh. Ha. tapi kamu berjumpa dia dengan cara apa namanya kata-kata yang hikmah. Kata-kata yang boleh menundukkan dia. Kata-kata yang lembut. Lainan di sini bukannya maksudnya datang lembut cakap sebab tak mana. Dia kena macam tu preparation ada pada waktu tu jumpa macam mana cara untuk berkata-kata yang hikmah. Yang tidak menyinggung perasaan dia dan dia boleh terima. Nak masuk dalam istana Fir'aun tu bukan yang senang. Tapi macam mana Nabi Yusuf Nabi Nabi Musa tu boleh masuk berjumpa berdepan dengan Firaun tu sendiri. Bukan tenang tuan dan. Ya. Yeah. <coughs> Sebab apa? Nak jumpa dengan Firaun itu bukan terus jumpa. Dia ada berapa layer nak jumpa dengan kena buat appointment dengan tukang sihir ini, lepas tu berjumpa dengan tukang dukun sini, di soal siasat dulu barulah boleh jumpa dengan Firaun. ha, itu tuan-tuan. Suatu ketika Firaun laknatullah yang alai disebut di sini ya. Bermimpi bahawa dia melihat percikan api yang muncul daripada Baitul Maqdis Palestin. Lalu percikan api ini bergerak menuju ke Mesir. Kemudian dia membakar semua istana di Mesir. Maka di pagi harinya dia pun keluar dengan penuh kegusaran dan duka cita dan mengumpulkan semua pakar-pakar rujuk mereka ya iaitu daripada tukang sihir, ahli perdukunan, ahli nujum, ahli perbintangan, astronomi semuanya. Sebab dia berkaitan dengan apa? Dengan mimpi, tuan. Lalu dia memaparkan apa yang dia lihat dalam mimpinya semalam. Ah, ini tuan-tuan. Mimpi ini apa yang berlaku dalam mimpi itu ghairul akil. Bukan suatu yang dirancang oleh akal. Dia lain dalam kita yakzah, dalam kita sedar. Dalam kita sedar, apa yang kita fikirkan dengan berakal, kita sedar dan kita ada kekuatan dan kemampuan untuk kita lakukan. Tuan-tuan, ya. Ah, hari ini saya nak beraya nak pergi KLCC tu. Tiba-tiba nak pergi KLCC kan tu. Kan. Sebab apa kita nak cakap macam tu? Sebab rasanya pada waktu tu kita ada kemampuan. Fizikal kita, kita boleh ke situ. Ha, dalam keadaan kita sihat. Oh, boleh Ha, nak running lah. Ni orang-orang muda lah kan. Kawan kawan saya je gua. Boleh ni nak ikut run. nak Nak running, nak jogging. Contohnya dari sini ke Sya'alam. Ha, atau program Sya'alam. Kenapa dia nak cakap macam tu? Sebab dia ada kemampuan. Secara fizikal dan dia dalam keadaan sedar dia boleh buat. Itu tuan-tuan. Itu dalam keadaan sedar. Jadi kita tengok pada kekuatan kita. Kalau kita sakit, kena gaut. Walau, nak running apa? <laughs> kan Nak pergi sana sini pun tak boleh. Dekat rumah je lah. Ha, jadi planningnya lain pula. Ha, planning apa tu? Pada kesihatan kita tapi dalam keadaan kita ghairul akil, dalam keadaan kita tidur. Siapa yang rancang? Bukan yang rancang itu daripada kekuatan kita. Tindakan apa yang kita peroleh itu bukan daripada. Ini adalah itu adalah yang rancang dalam mimpi apa yang kita dapat itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang rancang. Jadi apa yang berlaku kepada Firaun itu adalah Allah yang rancang. Sebab itu dia Apabila dia bermimpi pada waktu tu dia tak boleh fizikal apa boleh dia tak boleh eh, ini apa yang eh, idea daripada mana bukan secara fizikal tak ada kemampuan bagi dia jadi dia kena rujuk kepada pakar-pakar ilmuan dia tu iaitu daripada ahli sihir, pendukunan, ahli astronomi ni orang-orang kanan dia semuanya tuan-tuan. Sebab tu. Itu bezanya tuan-tuan ya. Ketika mana kalau contohnya kita nak tidur banyak ya hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita sebelum tidur tu dengan adab-adab dan baca-baca. Wirid-wiridnya banyak sekali tuan-tuan. Kalau tuan-tuan rujuk kepada kitab hadis, rujuk daripada adab-adab macam nak tidur, kan? Kadang bacaan tu kita baca tak sampai nak anak habis semuanya, dah tertidur dah. Sampai macam itu. Atau kalau kita nak tidur, kita baca tak sedar sampai 2 jam, 2 jam eh Tengah sejam lagi aku nak tidur ni barulah habis bacaannya. Ah kan lain dengan kalau contohnya kita bangun tidur, bangun tidur Nabi ajarkan kita rasa syukurnya. Alhamdulillah diakhir nabi ada mata nabi masuk so, kelas itu je tak ada zikir zikir lepas tidur tak ada sebab kita rasa dah sedar tu alhamdulillah itu je. Tapi masa kita nak tidur adabnya kena kita berwudu dalam keadaan bersuci. Rasulullah SAW ajakkan kita baca surah Tabarok. Ha. Rasulullah SAW ajakkan kita untuk berzikir 33 kali. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Baca sukul ya ayol kafirun. Baca ketiga kul. Banyak tuan-tuan. Doa-doa lagi. Ha. Allahumma bismika ahya wa Allahumma amut. Itu satu lagi. Doa-doa yang lain. Banyak sekali tuan-tuan. Belum lagi itu daripada Rasulullah yang diajarkan para ulama sebelum tidur tu. Nak dapat macam Imam Syafi'i tidur tu. Ya Allah, lagi lah banyak. Ya, baca ayat ini, baca ini, adab-adabnya macam ini. Nak tidur ngadap kiblat lagi, ya Allah. Ada kalau misalnya bangun tidur ngadap kiblat jalan macam ini, miring. Tak ada. Dah tidur, bangun tidur, Alhamdulillah. Dah jatuh dia. Ha, nah, itu. Sebab apa? Sebab waktu kita tidak sedar yang ngatur kita Allah. Hmm, ya. Yeah. Sampai tuan-tuan ada seorang ulama itu, ya, yeah. dia melihat kepentingan waktu tidur ini, dia merujuk kepada uh, Al-Quran, ya, yeah. ini daripada para tabi'in, pada apa? Galak golongan tabi'in ini Ibn Sirin. Dia membuat tafsir ahlam. Tafsir mimpi. Sampai macam tu. Ya. Yeah. Maknanya apa? Tidur ini adalah suatu benda yang konkret. Yang perlu kita jaga. Bukan tidur letihnya lentang pap. Kita tidur terus habis macam tu je. Tugi kalau kita tidur macam tu. Sampai macam mana ya? Ibn Sirin tu sampai menyatakan. Supaya kita tidur ni tu. Ini ada tafsirnya. Tebal tuan-tuan. 3-400 muka surat. Ya? Tafsir Ahlam. Ha, tu. Sampai ada tafsirnya sendiri. Ha, itu tuan-tuan dia rujuk kepada ayat-ayat Al-Quran. Iaitu itulah tuan-tuan ya. Ha, jadi kita kena jagalah adab-adab sebelum kita bertidur tuan tidur tuan-tuan sehingga bagaimana kita boleh mendapatkan ya biarkan Allah Subhanahu taala menjaga waktu tidur kita ha, ini. itu. Baik. Jadi itu yang berlaku kepada Fir'aun ketika mana dalam tidurnya itu dicerita. Oh, aduh macam mana dapat percikan api. Pertama jauh dia tengok lama-lama. Eh, kenapa dia datang ke tempat aku ni dekat Mesir. Kemudian istana-istana semua yang bergedung-gedung yang ada dekat dekat sebelah-sebelahnya. Pada istana dia terbakar akan percikan itu. Jadi dia bangun berpeluh. Dia tak tahu macam mana. Apa kesimpulan daripada benda ni. Dia sebabnya dia pandai dalam mengatur. Ya, bab manajemen, bab regulation ha, dia. Ya, pengurusan dia pandai. Tapi bab benda-benda macam tu, ha, dia kena ada pakar rujuknya juga. Ada penasihat penting. <gain -nya> Jadi Fir'aun pun ada penasihat dia. Apabila dia berjumpa dengan ahli nujum, ahli astronomi semua-semualah kan. Ha, tukang sihir. Maka mereka semua bersepakat mengatakan. Kata ku bahawa seorang anak lelaki daripada Bani Israel. Kenapa daripada Bani Israel? Sebab dia tahu. Ya, Nabi Yakub itu keturunannya itu daripada Palestin. Bani Israel daripada Palestin. Pada waktu itu ya semuanya Nabi Amaniah, ya, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Zakaria apa semuanya itu daripada Bani Israel ya, Ilyas, Ilyasa, Zulkifli itu semua Bani Israel. Jadi pada waktu tu dia dah tahu dah ilmu tu tentang kenabian-kenabian sebelumnya tu dia tak tahu. Jadi pada waktu itu, dia kata datangnya daripada mana? Daripada daripada Yerusalem sana ataupun Baitul Maqdis kata akan datang dan akan menghancurkan singgah sana dan tahta tuan serta semua yang Tuhan miliki. Dan mengakhiri kekuasaanmu. Woi. Berdebar dia dengan Ha? Boleh jadi. Terus. Otaknya Ingenius tu, Dia pun laksanakan. Satu perintah. Darurat. Apa perintahnya? Maka dia pun mengeluarkan sebuah perintah yang sangat kejam. Iaitu membunuh setiap bayi lelaki yang baru lahir supaya dia tetap dalam singgah sana dan takhtanya serta mengukuhkan kuasa dan pemerintahnya. Lagi itu. Ya. Akhirnya bala tentera dan perisiknya mula bertebaran dan menyelinap di setiap sudut kota untuk membunuh anak-anak bayi lelaki yang baru lahir yang sebenarnya bayi itu tidak berdosa dan tidak bersalah. Mereka membunuh setiap anak-anak lelaki yang baru lahir daripada Bani Israel sehingga darah mengalir tanpa henti dan bergelbangan jiwa-jiwa suci berkelana menuju hadrat ilahi mengadukan nasib mereka. Di sepanjang jajaran sungai Nil. Sungai Nil tu tak tahu berapa ribu. Ya, sampai ke ya, bawah Oman dan sebagainya tu banyak tu. Ya. Jauh tu ya, sungai Nil tu. Ha. jadi pada waktu itu apa yang berlaku nak apa Fir'aun dia arahkan kepada tenteranya. Ya, semuanya siasat. Hulu balangnya. Semuanya menteri-menterinya. Askar-askarnya. Kapten-kaptennya. Jendernya semua. Suruh siasat. Ini perintah darurat. Dalam masa tempoh setahun. Kamu siasat. Jumpa dengan seorang ibu. Yang nak bersalin. Ha, daftarkan nama dia. Keluar lelaki, bunuh. Bagi pampasan. Dia pun pandai. Bukannya bunuh macam tu je. Bagi pampasan. Dan, jumpa ada anak kecil umur berapa? Dalam setahun. Ha, minta. Dia bagi pampasan. Ha. Macam tu. Kan? Bagi pampasan. Paksa rela lah. Ini yang perintah dia datang. Datang. Jumpa dengan ibu. Anak ini dia Oh lelaki. Minta maaf puan. Ini perintah daripada Tuhan. Ha, Tuhan Firaun. Ya. Kalau tuan nak eh, kalau puan nak hidup dia berbahagia apa semuanya, anak ini anak yang akan memberikan kecelakaan kepada diri puan dan juga keluarga puan serta negara ini. Jadi anak ini perlu dibunuh. Ha, macam tu. Ini Tuhan yang yang firman. Ha, dia macam itulah. Kan? lah. Istilahnya waktu tu semuanya meyakini bahawa Firaun tu adalah Tuhannya. Macam tu, kan? Terpaksa lah. Ha, lepas tu dia bagi pampasan. Ha, itu yang berlaku. Ya. Manalah ada walaupun Tuhan cakap macam tu. Nak bunuh anak sendiri. Hati ibu mana yang rela tuan. Ya. Bukan rela. Really, bapa pun tak rela tuan. Tapi apa tak boleh buat. Ya. Itu kekejaman yang dilakukan. Pada saat yang gawat itu Nabi Musa AS pun dilahirkan. Ya Allah mengapa dia tidak dilahirkan sesaat atau setahun sebelum dikeluarkan perintah Fir'aun. Kenapalah jadi dalam dalam fikiran pada waktu itu ya. Kenapalah Nabi Musa ini kalau masa tu tak tahu lagi macam mana nak diselamatkan oleh Allah. Ya? Jadi fikiran kita mungkin kenapalah dia tak diselamatkan. Dia dilahirkan awal sebelum setahun itu. Ya. Ya Allah, siapakah gerangan yang akan melindungi Musa yang sudah tidak mempunyai bapa lagi? Musa yang hanya mempunyai seorang ibu yang miskin. Lagi sangat sedih atas apa yang akan berlaku tadi. Jadi inilah tuan-tuan. Kita yakin dalam akidah kita. Mengatakan bahawa. Para Nabi dan para Rasul ini adalah. Pilihan Allah. Dan Allah yang memilih. Bukan manusia, bukan jin, bukan makhluk yang memilih para nabi dan rasul. Itu tuan-tuan. Nabi Muhammad bukannya dipilih oleh orang-orang Quraisy. Bukan. Bukannya dipilih oleh orang-orang Arab. Bukan. Kalau Nabi Muhammad itu dipilih oleh kaumnya menjadi seorang nabi dan dipilih oleh orang-orang Arab menjadi seorang nabi maka kita tidak akan mengakui bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad itu adalah rasul kita. Mana boleh? Sebab apa? Sebab Nabi itu bukan daripada kaum kita. Macam itu. Dan tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dipilih. Kita yakin bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dipilih oleh Allah Subhanahu taala. Sebab itu macam contohnya Nabi Musa ini dipilih oleh Allah Subhanahu taala. Allah Subhanahu wa taala apabila dia memilih nabi dan rasulnya Allah akan menjaga dirinya itu. Ya, menjaga keturunannya, menjaga nasabnya. Yang mereka ini semuanya beriman kepada Allah. Ha, dia beriman kepada Allah. Keturunan Nabi Musa, ya, dia beriman kepada Allah. Dan apa yang berlaku kepada Nabi apa namanya? Nabi Musa itu adalah irhas. Irhas ni apa tuan-tuan? Suatu kejadian yang pelik yang mendapat perlindungan daripada Allah sebelum diangkat seseorang itu menjadi nabi atau rasul. Dan contohnya nabi Muhammad tuan-tuan. Sebelum kelahiran nabi Muhammad, api daripada majusi yang dikatakan hidup beribu tahun mati. Hmm. Dekat Iraq sana Persia tu bangunan-bangunan yang -bangunan tinggi, tinggi Gempa bumi Yang mereka menjulang Apa namanya oh, Bangga oh, dengan kemewahan yang ada Orang-orang Persia pada waktu tu Habis, tuntuk Supaya apa Kena menunjukkan kemuliaan Rasulullah tu nak turun dekat bumi ni Nak muncul dekat bumi Maka tidak ada sesuatu yang Lebih mulia dekat atas bumi ni kecuali Rasulullah Sampai macam itu sekali. Itu irhas. Sebelum Nabi belum lahir lagi. Kemudian masa ketika ke ke Nabi waktu kecil. Dibelah. Ya, dibati cuci. Hatinya. Itu irhas. Tuan -tuan. Ya, Allah lindungi. Yang tidak berlaku kepada manusia biasa. Ha, itu tuan -tuan. Ini yang berlaku kepada Nabi. Musa itu juga irhas. Bagaimana Nabi Musa AS, ya ketika ibunya itu dia yakin. Ibunya kalau tak dia itu beriman kepada Allah. Bukan orang yang soleha. Ya, tidak mempunyai. Pasti dia, dia tidak, tidak yakin. Tapi pada waktu itu, dia yakin. Diberikan karomah kepada ibunya itu. Supaya Allah perintahkan. Supaya apa ni? Apa namanya? Ibunya itu wa'alqahu filiam ni. Maknanya apa? Kamu letakkan dia di dekat air. Ha, diletakkan dan aku akan menjaga. Dan pada waktu itu dia yakin bahawa Allah yang menjaga. Dengan dia tak makan, tak minum. Ha tu tuan-tuan. Letak dekat. Eh, macam kita lah tuan-tuan. letak dekat. dekat ada de, apa namanya. Sungai ke. Dengan kat situ ada apa namanya. Eh, hey, siapa kata. Sungai sungai ni tak ada buaya. Ha, buaya ada. Ha. Kan. Dengan hujan apa semuanya. Tapi Allah SWT yang boleh melindungi. Berapa lama dia terdampar macam itu. Tapi boleh hidup. Dampar waktu itu. Eh, ibunya yakin bahawa Allah yang akan melindungi. Sebab Allah yang perintahkan kepada dirinya. Jadi itulah tuan-tuan. Mata Allah SWT. Ya. Kejadian berlaku kepada Nabi Musa. Okay, sikit lagi. Baik. Pada saat yang gawat itu. Ha, maka Cuba kalian dengarlah kisah yang menarik tentang Nabi Musa alaihi dengan Firaun ini betapa indah menarik mengharukan dan sangat menakjubkan paparan dalam kisah ini yang disebutkan dalam Al-Quran Ta sin min tilka ayatul kitabil mubin natlu alaikam min nabail Musa wa Firaun bil haqqi liqaumi yu'minun inna Fir'aun ala fil ard ini ya hukum dekat dunia Allah Subhanahu ta'ala yang maksudnya ini Tosin Min Ini adalah ayat-ayat kitab Al-Quran Yang nyati dalam daripada Allah Kami membacakan kepada Musa Kalian daripada kisah Nabi Musa dan, ha dan Fir'aun Allah SWT ceritakan sendiri ya, Bagaimana keadaan ceritanya Nabi Musa dan Fir'aun Sehingga matinya Fir'aun ya. Dengan benar untuk orang-orang yang beriman Sungguhnya Fir'aun telah berbuat Sewenang-wenang iaitu Bersombong di atas muka bumi Sesungguhnya so, Fir'aun benar-benar angkuh dan sombong padahal dia sama sekali tidak mempunyai alasan untuk berlaku sombong. Dan dia menjadikan penduduk negeri itu berpecah-pecah. Sebagainya mereka yang kuat menindas sebagian lagi yang lemah. Ini hukum apa? Hukum rimba. <tik> dia menyembeli anak-anak lelaki mereka dan membiarkan hidup anak-anak perempuan mereka. Sungguhnya Fir'aun itu benar-benar orang-orang yang berbuat kerosakan. Dan Allah melanjutkan lagi dalam surah Al-Qasas tadi Tosimim tu dalam ayat ke ketujuh. Wa wahaina ila ummi Musa an ardihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Ah ini. Dan kami ilhamkan kepada ibu Musa sesuai susui dah dia. Ya. Maknanya dah cukup disusukan dalam dua bulan tiga bulan pada waktu itu ya maksudnya dah cukup dengan tiga apa tiga uh, tiga ni lah tiga uh, fasa ya dan apabila kamu khawatir terhadapnya maka jauh, jatuhkanlah ke dalam sungai uh, ini dia kata wa'alqi fil yamni iaitu di sungai Nil dan janganlah kamu khawatir dan janganlah pula kebasa sedih kerana sesungguhnya kami akan mengembalikanmu kepadamu dan menjadikannya ia salah seorang daripada para rasul. Maha suci Allah, Allah tidak berkata kepada ibu Musa. Kalau kamu merasa khawatir terhadapnya, pelihara dan jagalah dia. Akan tapi Allah berfirman kepadanya, lemparkanlah ia. Kan lempar bali macam tu tuan-tuan kan. Ini bahasa namanya, bahasa majazinya tu, eh, metafora. Kerana Allah SWT tak ada alki, Alkitab Alki bukan masuk lempar macam itu. Kalau ya. diterjemahkan dengan lempar lah. Sebab dalam keadaan suasana, ya, apa namanya, tidak dapat diterima oleh ibunya itu. Ha, ya. ibunya tidak boleh terima. Maka dia katakan dengan paksaan daripada Allah SWT. Kamu lakukan benda itu. Ha, ya. Maka maknanya suruh dibuat juga. Nah, itu perintah Allah SWT. Lah. Dalam keadaan dia tertekan, dia tidak boleh. Mana ada anak ibu nak nak buang anak macam tu kan. Tapi situ lah. Jadi perintah Allah tu, ha, tu. itu itu tuan-tuan. Manusia kalau sudah takut terhadap sesuatu, maka dia akan semakin tekad untuk memelihara, menjaga dan menyembunyikannya. Tetapi Allah menghendaki agar Nabi Musa AS kelak memerangi Fir'aun. Sejak daripada awal permulaan dan pertumbuhannya, maka lemparkanlah ia supaya dia mendapat perlindungan secara langsung daripada Allah SWT. Tinggalkan ia supaya ia terus mendapati pemeliharaan daripada Allah dan berlepas tangan Tanganlah kamu daripadanya. Sungguhnya Allah SWT melihara. Dialah yang akan menjaganya. Situasi yang berlaku kepada ibu Nabi Musa. Kenapa Allah SWT kata? Leparkanlah. Pertama, Nabi Musa, uh, Ibu Nabi Musa itu adalah orang yang beriman kepada Allah. Ya? Dan kepada Allah. Kemudian, Ibu Nabi Musa ini, dia mendapatkan romah, petunjuk daripada Allah SWT, daripada ilham. Maknanya daripada mimpi, tidurnya itu. Dia dapat. Dan dalam pada tidurnya itu, dia dapat perintah daripada Allah. Allah katakan apa? Jika engkau melaksanakan perintahmu ini, pertama, bayi ini akan selamat. Dan kamu tahu kan pada waktu itu, semua anak-anak lelaki dibunuh oleh Fir'aun. Dan satu masa, tenteranya itu tidak akan terlepas. Dia akan jumpa dengan kamu juga. Dia akan tanya dengan masyarakat siapa-siapa lagi. Siapa. sampai kepada kamu. Kalau dia jumpa, maka akan matilah Musa ini. Jadi perintahku, kamu nak selamatkan, berilah dia ke tempat yang barakah. Di atas sungai ni. Kamu buang dia ke sana. Lemparkan dia macam lemparkan dia tapi tak ada suruh lempar, lempar macam tu kan. Lemparkan dia. Maka pada waktu itu, ya, ibunya yang beriman kepada Allah, dia sayang kepada Nabi Musa. Dan dia geram terhadap Firaun dan dia beriman kepada Allah. Maka dia ikut kata Allah dan dia yakin pada waktu itu dan Allah beritahu suatu nanti dia akan kembali kepadamu. Ha ni. Allah khairun hafizah. Allah yang sebaik-baik menjaga kedudukan anak kamu. Ha, jadi waktu tu berlapang dada. Perintahnya itu kan keras. Ha, perintahnya itu kan kadang, kadang kalau contohnya kita marah pada anak kita kan. Ha. Waktu kata apa namanya? Ada apa asyik tengok TV je marah kita. Kau ni tak tiba. Makan remote tu. Makan, makan. Bukannya makan. Nanti dia letak lah. Tapi dia ya mah. Tengok dia makan remote tu. orang kita. Marah sangat cakap macam tu. <ganti> Dan, aa, jadi pada masa yang sama bukannya dia makan. Ha, itu namanya kalimat majas. Ya. Aa, perumpamaan. Dia perintahkan itu dengan tegas. Supaya lakukan dengan segera. Jangan berlengah-lengah. Kerana nak menyelamatkan Nabi Musa ini. Aa, itu sebenarnya Maksud daripada dilemparnya itu, tuan-tuan. Baik. Kemudian, dilemparkannya itu di sungai Mil. Haa, kan. Tempat yang ada para nabi dan para rasul. Ya. Itu adalah tempat yang barokah. Macam contohnya, kenapa kita pergi ke Mekah? Kemana kenapa kita pergi ke? Madinah. Satu ibadah. Sebab itu tempat, tempat yang barokah. Tempat barokah. Wa idh yarfa'u Ibrahimul kawa'idah minal baiti wa Ismail. Rabbana wa ja'anna muslimaini lakau min zuriyatina ummatan musliman talim. Wa arina manasikina wa tub alayna. Kata Nabi Musa, kata Nabi Ibrahim tuan-tuan. Ketika mana dia telah mendirikan Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail dia mendirikan apa namanya mendirikan Kaabah kan mendirikan Kaabah di mana ah di Bakkah Mubarakah ya di lembah Bakkah yang penuh dengan keberkatan kata Allah Subhanahu taala ya kamu dipilih tempat yang penuh berkah kenapa dikatakan tempat yang berkah sebab tempat itu adalah tempat yang pernah diduduki oleh Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail. Jadi tempat tu berkah. Kemudian Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail dia meminta kepada Allah, Rabbana waj'alna muslimina. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami mohon kepada-Mu ya Allah agar kami ini termasuk daripada orang yang beriman dan yang diselamatkan oleh-Mu. Kami berdua ni muslimin, ya, eh? daripada orang Kristian. ومن ذريتنا امهاتن dan kamu jadikanlah tempat ini satu hari nanti dijaga daripada zuriat kami ini orang yang berkah yang boleh menjaga baitullah ini tuan-tuan. Ha, ya Allah itu. Ini adalah doa Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail tentang kelahiran Nabi Muhammad jadi Nabi Ibrahim, Nabi Ismail itu dia dah menyambut kelahiran Nabi Muhammad. Sebelum berapa ribu tahun tu Nabi Muhammad belum lahir lagi. Tapi dia dah minta kepada Allah supaya ada daripada zuriatnya itu yang berada di tempat yang barakah ini. Jadi datanglah Nabi Muhammad. Allah mengkabulkan. Jadi tuan-tuan, tempat tu jadi barakah. Sebab itulah Allah SWT memberikan keberkatan di dekat Mekah itu Terus direct Rasulullah bagi tahu Allah SWT bagi tahu kepada Rasulullah siapa yang solat dekat Makkah dekat Baitullahil Haram maka dia akan mendapat ganjaran seratus ribu kali daripada solat di masjid biasa. Oh, itu orang berkah sampai macam tu Allah berikan pahala ini ya Allah sebegitu tinggi sekali orang pun berbondong-bondong pergi ke sana tuan-tuan. Ah ha, itu berkah. Sungai Nil ni ah ha -ha. Ini cerita berkala. Sedikit lagi tuan-tuan. Dua minit. <gess> ya. Yeah. Sungai Nil ni tuan-tuan. Saya masa tu belajar dekat Mesir. Saya pergi sana. Dekat sana ni. Kalau air mineral tu. Dia kalau kita macam-macam nama kan. Sana ada nama airnya satu je. Barokah. <gess> nama air Barokah. Jadi pada waktu tu saya cakaplah jumpa dengan apa orang-orang sana kita nak beli gitu kata. Kata Syekh, ni kalau misalnya dekat Malaysia ni, nama tulisan air barokah ni, ni air yang telah dibaca oleh orang-orang yang hafiz Quran. Doa-doa oh, daripada ulama, itu nama air barokah Ini kat sini, air barokah ni dicita di, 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 di ni tak? Dibaca-bacakan tak oleh para ulama apa semuanya. Kan? <laughs> Jadi kata, hmm, tak payah, tak payah. Ini Nabi, air ini air Nabi Musa kata. Erat erat Air ini barakah daripada Nabi Musa. Ha. Kan? Yang tak pernah surut. Pernah kejadian surutnya itu pada waktu itu pada zaman Nabi apa namanya cucu uh, Nabi Sayyidatina uh, apa namanya uh, Nafisah. Ha, uh, Sayyidatina Nafisah. Pada waktu tu apa yang berlaku tuan-tuan? air itu surut ya. Jadi atas keberkatan doa daripada cucu Nabi itu, ya, maka air itu naik lagi. Sampai sekarang dah tak pernah surut. <laughs> ya, dah tak pernah surut. Jadi orang tu, itu cerita orang dia lah kan. Ya. Uh, ha, kita pun dengar aje lah. Ini ni air Nabi, Yus, uh, Nabi Musa. Ha. Sungai Nil ini tempat yang barakah sebab tu tak ada nama lain. Namanya barakah dia boleh. <laughs> Dikanya tu. Ni baraka aje. Dan air ni takkan surut. Ha, alhamdulillah sampailah nanti kiamat tak akan surut air ni. Ha, jadi kalau kamu minum ni, kamu akan rindu dengan mesir. Kamu akan datang lagi ke mesir. Oh, aduh, itu yang tak tahan tu. <laughs> kalau free tak apa kan. <laughs> itu, Baik, mungkin lah ya, antaranya. Ha, kerana ada keperkatan daripada daripada air itu kerana Nabi Musa Nabi you apa Nabi Musa pernah dia itu hidup <laughs> kediamannya dekat dekat sepanjang sungai Nil. Ah ha, itu tuan-tuan. Jadi itulah sedikit ya tentang berkaitan uh, uh, kisah Nabi Musa dengan Firaun pada peringkat awal. Insya-Allah tuan-tuan akan datang kita akan Uh, ceritakan lagi kemuliaan yang ada pada Nabi Musa dan bagaimana Allah SWT memelihara seperti yang disebutkan dalam Al-Quran Allah khairun Allah sebaik-baik pemelihara wa warhamur dan dialah Maha penyayang kepada hamba-hambanya yang soleh insya-Allah akan datang kita akan bincangkan lagi Allah taala alam usikum nafsi bitaqallah faqad hadza mutakun أعوذ بالله <سؤال> من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله معلمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرق معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما اللهم أن الحق حق وزن اتباعا وأن الباطل باطلا وزن شنابا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله معلمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته